Tugu yang berbentuk manusia ini, saya percaya di setiap negara yang ada di dunia pasti memilikinya. Namun jika tidak memilikinya, apa boleh buat? Dan bagi di negara Malaysia, tugu berbentuk manusia yang paling dikenali ialah Tugu Negara. Tugu Negara ini dibina pada 8 Februari 1966. Dan tugu ini dibina sebagai tanda penghormatan kepada 11,000 ataupun lebih prajurit yang telah gugur semasa Perang Dunia Pertama, Kedua dan termasuklah waktu darurat 1948 hingga 1960. Dan tugu ini terletak di ibu negara Kuala Lumpur, Malaysia. Dan di negeri Sabah juga memiliki beberapa buah tugu yang berbentuk manusia. Antaranya ialah Tugu Antanom. Tugu ini dibina sempena memperingati perjuangan menentang kerajaan SBUB ataupun lebih dikenali sebagai Syarikat Borneo Utara British pada waktu itu. Nama penuh pahlawan Antanom ialah Ontoros bin Endoy alias Antanom. Beliau adalah suku Dayak Utara atau suku asli Pulau Borneo yang berasal daripada kaum besar Dayak Utara yaitu suku Murut. Menurut sejarah lisan daripada penduduk tempatan di kawasannya, mereka rata-ratanya menyatakan bahwa Antanom memiliki kesaktian yang luar biasa. Semua ini berpunca daripada syarikat SPUB yang telah mengenakan cukai kepada suku Murut di kawasan penempatan Antanom. Dan Antanom merasakan tidak puas hati kerana pada waktu itu Antanom dan seluruh suku Murut yang berada di sana tidak suka dengan yang namanya cukai-cukai ini. Kerana pada waktu itu mereka menganggap cukai ini sama seperti pencuri yang suka-suka meminta hasil titik puluh mereka semua. Dan salah satu cukai yang paling menaikkan kemarahan Antanom ialah cukai anak. Coba bayangkan kalau kamu ada di situasi pada ketika itu, di mana kamu harus menyerahkan seorang anak kepada syarikat SBUB. Dan anak-anak yang dikumpulkan oleh SBUB itu hanya dijadikan sebagai buruh ataupun hamba kepada syarikat SBUB. Maka dengan itu, hal ini telah membuat suku Murut marah kerana hak rumah tangga mereka juga dikacau. Dan anak-anak tidak memiliki kebebasan kerana salah seorang harus menjadi hamba kepada syarikat SBUB. Dan seterusnya telah membangkitkan lebih lagi kemarahan kepada Antanom, yang pada akhirnya Antanom langsung mengumpul orang-orangnya dan membina sebuah kubu dan terowong di bawah tanah rumah. Dan setelah itu terjadilah perang antara suku Murut yang dipimpin oleh Antanom dengan SBUB. Perang ini disebut sebagai Revolusi Rundum. Dan peristiwa ini telah mengejutkan pihak British pada ketika itu kerana ratusan suku Murut secara tiba-tiba telah mengepung bangunan pentadbiran SBUB dan lalu menyerang mereka semua. Dan pihak SPUB tidak berdiam diri dalam hal ini dan lalu telah mengirimkan 400 tentera yang dilengkapi dengan senjata untuk menyerang Antanom dan pengikutnya. Sementara Antanom hanya memiliki senjata seperti sumpit, parang dan lembing. Namun tentera British tetap gagal menundukkan Antanom dan pengikutnya. Kekalahan Antanom adalah berpunca daripada tipu hela ataupun perangkap yang telah dirancang oleh pihak British pada waktu itu. Pihak British telah menjemput Antanom untuk menawarkan rundingan damai kepada Antanom dan suku Murut di kawasan tersebut. Dan Antanom pun bersetuju untuk berjumpa dengan pemimpin tentera British pada waktu itu. Namun sewaktu dalam perjalanan, tentera British sudah pun bersedia dan terus mengepung Antanom dan pengikutnya sekali. Dan akhirnya mereka semua ditangkap dan Antanom telah dihukum bunuh kerana disifatkan sebagai pemberontak kepada kerajaan SPUB pada ketika itu. Pandangan British kepada Antanom adalah disifatkan sebagai pemberontak, tapi di sisi lain ataupun di hati orang Sabah, terutamanya sekali bagi penduduk di sekitar Keningau, Tendom dan Persiangan, Antanom bukanlah disifatkan sebagai pemberontak, tetapi Antanom dianggap sebagai pejuang yang ingin membebaskan warganya diperbudakan oleh undang-undang SPUB yang tidak masuk akal pada ketika itu. Yang kedua adalah Tugu Datuk Peter Mujuntin ataupun Tugu DPM. Tugu ini adalah Tugu Datuk Peter Mujuntin dan bukannya Tugu Tunku Abdul Rahman. Kerana rata-rata orang di Sabah masih keliru dengan tugu ini. Kerana memang kemiripannya sama seperti Tunku Abdul Rahman. Jadi maka dengan itu selepas menonton video ini jangan lagi bilang tugu itu Tugu Tunku Abdul Rahman. Tapi tugu itu adalah Tugu Datuk Peter Mujuntin. Kerana di Sabah memang tidak ada Tugu Tunku Abdul Rahman. Akan tetapi teman negara Tunku Abdul Rahman ada di Sabah, iaitu 5 pulau yang terletak 3 km dari kota Kinabalu. Dan pulau itu adalah Pulau Gaya, Pulau Sapi, Pulau Manukan, Pulau Memutik dan Pulau Sulub.
Datu Pitamo Juntin adalah merupakan tokoh politik yang telah banyak membantu dan memajukan daerah Penampang dan negeri Sabah pada ketika itu. Maka dengan itu penduduk setempat Penampang dan kerajaan negeri Sabah telah bersetuju untuk membuat tugu Datu Pitamo Juntin di tengah-tengah Pekan Donggongon, Penampang, Kota Kinabalu, Sabah. Dan Datu Pitamo Juntin juga adalah salah seorang korban dalam nahas pesawat Double Six di daerah Sembulan pada waktu itu. Dia terlibat sekali dengan rombongan untuk mendatangani 10% hasil petroleum dan gas asli yang seharusnya diserahkan kepada kerajaan negeri Sabah. Namun niat mereka tidak kesampaian karena mereka menjadi nahas korban dalam pesawat. Selain daripada memiliki tugu, nama Datu Pitamo Juntin juga menjadi sebuah nama di sekolah kebangsaan menengah di daerah Penampang, yaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Datu Pitamo Juntin. Dan yang terakhir adalah Tugu Pahlawan Tambunan. Menurut sumber sejarah lisan dari penduduk setempat, nama daripada kedua pahlawan ini adalah asal-usul nama daerah Tambunan. Ceritanya bermulanya begini. Suatu ketika dahulu, terdapat sebuah hutan rimba yang sangat tebal, dan hutan ini belum dikunjungi oleh mana-mana suku pun yang ada di Sabah. Karena hutan tersebut terletaknya betul-betul di tengah-tengah negeri Sabah, yang sekarang ini adalah Tambunan. Tidaklah tengah sangat. Puak yang pertama menyertai hutan rimba ini adalah daripada Dayak Utara. Puak dari suku besar Dayak Utara yaitu kaum besar dusun. Puak yang dimaksudkan itu adalah Puak Manukuragang dan pemimpinnya ialah Gombunan. Dan pada waktu itu Gombunan hidup dengan aman damai di dataran Tambunan bersama keluarganya dan yang lain. Namun tidak disangka-sangka bahwa kawasan mereka telah diserang oleh Puak Ton Sundung yang datangnya daripada bukit-bukit di kawasan tersebut. Puak Ton Sundung adalah salah satu Puak yang suka menyerang perkampungan Puak lain. Dan ketika Puak Ton Sundung telah menyerang kawasan Puak Manukuragang, maka terjadilah pertempuran yang sangat sengit di kawasan tersebut. Dan pertempuran itu akhirnya memihak kepada Puak Manukuragang yang dipimpin oleh Gombunan. Dan hal ini telah membangkitkan kemarahan bagi Puak Ton Sundung. Mereka tidak berpuas hati atas kekalahan tersebut. Dan pada akhirnya dia memutuskan untuk merancang membalas dendam. Namun balas dendamnya hanya memfokuskan kepada pemimpin Puak Manukuragang yaitu Gombunan. Ton Sundung sangat ingin menghabiskannya. Pemimpin Puak Manukuragang yaitu Gombunan berjaya dibunuh oleh Ton Sundung dan pengikutnya sekali. Mereka telah menangkap Gombunan yang pada waktu itu Gombunan hanya bersendirian di kebunnya. Dan setelah mereka menangkap Gombunan, pemimpin Puak Manukuragang itu, mereka telah membunuhnya dengan kejam. Dan sebagai tanda kemenangan, Ton Sundung telah menggantungkan kepala Gombunan di atas tiang yang sangat tinggi di kawasan pertempatan mereka sebagai tanda kemenangan karena berjaya membunuh pemimpin Puak Manukuragang yaitu Gombunan. Setelah orang dataran mengetahui bahwa pemimpin mereka yaitu Gombunan telah dibunuh, mereka sangat sedih dan mereka telah menanam nekat yang sangat tinggi untuk menghabiskan Puak Ton Sundung itu. Dan pada waktu itu juga ada satu lagi Puak yang datangnya daripada perbukitan. Puak itu tidak lain tidak bukan adalah Puak Tamadun. Biarpun Puak Tamadun berasal daripada bukit, namun mereka adalah Puak yang sangat ramah dan baik hati. Kebetulan pada waktu itu, Tamadun telah mendengarkan kabar bahwa pemimpin Puak Manukuragang yaitu Gombunan telah dibunuh oleh Puak Ton Sundung. Menyadari hal tersebut, Tamadun pun berpikir panjang dan beranggapan bahwa Puak Ton Sundung ini adalah Puak yang sangat jahat dan suka menyerang kawasan Puak-Puak yang lain. Dan pada akhirnya telah mendorong kepada Tamadun untuk menghapuskan Ton Sundung sebelum kawasannya menjadi sasaran seterusnya. Beberapa pahlawannya telah berkumpul dan menuju ke kawasan Puak Gombunan dan ingin menawarkan bantuan ketenteraan kepada Puak Gombunan yang pada waktu itu juga ingin bersiap sedia untuk membalas dendam kepada Ton Sundung atas kematian pemimpin mereka yaitu Gombunan. Pahlawan-pahlawan Gombunan bersetuju dan menerima tawaran dari Tamadun. Dan pada akhirnya kesemua pahlawan dari kedua puak tersebut telah bersetuju bahwa Tamadun yang akan menjadi pemimpin dalam perang ini. Dan setelah selesai, mereka pun menuju ke kawasan Ton Sundung untuk menyerang Ton Sundung. Dan pertempuran ini
telah memihak kepada Puak Tamadun dan Gembunan, dan Ton Sundun dan pahlawannya telah tertewas di tangan mereka. Dan setelah memenangi pertempuran itu, Puak Tamadun dan Gembunan telah bersetuju dan bersepakat bahwa kawasan dataran dan bukit-bukit akan menjadi satu dan akan diberikan nama Tambunan.